20 artis cantik mantap berhijab di usia muda, pesonanya makin terpancar, bisa jadi inspirasi. 1. Dinda Hau. 2. Natasha Rizky. 3. Feby Palwinta. 4. Citra Kirana. 5. Cut Siva. 6. Keisha Ratuliu. 7. Sivia Aziza. 8. Dini Aminarti. 9. Iris Bella. 10. Alisa Subandono. 11. Ayudhya Bing Slamet. 12. Siren Sungkar. 13. Zaskia Sungkar. 14. Aryani Fitriana. 15. Nikta Gina. 16. Laudia Cynthia Bella. 17. Tantri Kotak. 18. Betari Ayu. 19. Fatin Sidkia. 20. Inara Rusli.